Bismillahirrahmanirrahim Muslimin, muslimat, sahabat-sahabatku Khazanah Islam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah sekali lagi kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana dengan limpah dan karunia-Nya kita diberikan kesempatan pada siri kuliah kesihatan Khazanah Islam episod yang ke-54. Bagaimana semua keadaan sahabat-sahabatku sekalian? Semuanya sihat-sihat belaka insya-Allah ya. Marilah sama-sama kita membaca doa doa perlindungan. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Na'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq wa min syarri kulli nafsin aw 'ainin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Nah, pada episod yang ke-54 ini kita akan ambil satu lagi keajaiban air sungai dan air laut. Sebagaimana telah kita ambil tentang manfaat air hujan yang diturunkan daripada langit daripada surah Al-Anfal ayat yang ke-11. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Idz yursyikum nu'asa amanatam min wa yunazzilu alaikum minas samaa maaa li yutahhirakum bi wa yudhhib ankum rijasasy syaithan wa li yurbit 'ala qulubikum wa bihil aqdam dan ingatlah tatkala kami meliputi kamu dengan ngantuk sebagai ketenangan daripadanya dan dia menjadikan air hujan yang diturunkan ke atas kamu dari langit untuk mensucikan kamu dan menghilangkan kamu daripada gangguan syaitan dan menguatkan hati jiwa kamu yang lemah dan memperteguhkan kaki dan penderian kamu jadi itu empat manfaat <tuh> air hujan yang pertama mensuci lagi suci mensucikan yang kedua menghilangkan gangguan-gangguan syaitan. Yang ketiga menguatkan hati dan jiwa yang lemah. Yang keempat boleh memperteguhkan kaki dan penderian kita insya-Allah. Sekali lagi firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anbiya, A'udzu billahi minasy-syaitonir-rajim. Waja Na minal ma'i kulla syai'in hay'a fala yu'minun Dan kami telah mencipta dari air setiap sesuatu yang hidup Seterusnya, kita lihat bagaimana manfaat air hujan yang telah kita ambil dan begitu juga kita lihat ada 10 manfaat air hujan secara ringkas Yang pertama, air hujan adalah merupakan sumber air minum. Yang kedua <coughs> apabila air hujan itu anna sababnal asab menyiram dan menyuburkan tanaman. Yang ketiga sebagai sumber tenaga listrik ataupun sumber tenaga. Yang keempat menyembuhkan dari gangguan-gangguan syaitan. Yang kelima menjaga kelangsungan hidup manusia. Yang keenam air hujan juga Merupakan uh, pengkhidmatan air yang dikumpul, ditakung eh, Menjadi ampangan Yang ketujuh, menghidupkan bumi yang sudah mati Yang kelapan, pembersihan udara apabila berlakunya uh, Pencemaran jerbu Yang kesembilan, air yang suci lagi menyucikan Dan mengobati penyakit demam panas insyaAllah sebagaimana yang dikatakan oleh Ibn Qayyim al Jauzi dalam kitabnya Tibbun Nabawi. Seterusnya telah kita ambil hasiat air hujan. Maka pada hari ini kita akan membuat sedikit perbandingan antara tujuh jenis air. Yang pertama dikatakan palm water yang mana ia masih berlaku asidik kerana pH levelnya adalah lima. Yang kedua natural spring, spring water air, mata air yang mana pH levelnya ada yang mengatakan 5.1 ataupun 5.2 masih bukan alkaline tapi dia adalah acidic yang ketiga uh, Mount Franklin Water pH levelnya adalah 5.5 tetapi masih ada sedikit acidic yang keempat Fiji Water agak lebih baik kerana Fiji Water ni dia adalah artisan Aquifier. pH levelnya adalah 7.5 dan satu lagi air yang agak baik dan alkaline adalah Evian. Evian air Evian daripada sumur uh, dikatakan daripada bukit Mount Alps, mana gunung Alps yang mana pH levelnya adalah 7.8. Ia adalah sebaik-baiknya alkaline. Namun ada lagi satu yang dikatakan keajaiban air zam-zam ta'an Allah subhanahu wa ta'ala yang mana cetusan daripada tumit malaikat Jibril. Namun air pipe yang kita makan, air minum setiap hari sebagai air minuman menurut World Health Organization panduan-panduan yang diberi tentang air minuman yang berkualiti. Alhamdulillah kita di Singapura PUB melakukan usaha untuk memantau continuous effort to maintain drinking water quality at the highest possible level. Dan dikatakan bahawa Singapore pipe drinking water PUB will make continuous effort to maintain drinking water quality at the highest possible level. So when your water is continuously continuously monitored 365 days a year, walaupun ia telah disahkan minuman air minuman yang sehat, namun kerana air air ini memainkan menjalan uh, yang agak perjalanan jauh eh, daripada ampangan reservoir yang besar terus nak menuju ke Uh, flat kita, rumah-rumah kita ia menjalani eh, beberapa ratus pipe. Namun apabila pipe ini sudah terlalu lama, ia akan ada kulat, plat eh, huh? dan di uh, <coughs> situlah kita memeluh masak air ini supaya mati kumannya. Yang mana kita punya air pipe eh, secara keseluruhannya, pH levelnya adalah lima. Masih ada asidik kerana ia ada klorin ada copper sulfate, ada potassium permanganate, fluoride dan hydrofluoric acid. Dan seterusnya yang ketujuh adalah ma'u zam-zam tidak didapat dinafikan kerana ia merupakan uh, hentakan daripada tumit malaikat Jibril. Dari hasil kajian yang diketahui bahawa air zam-zam mengandungi fluorida memiliki keupayaan membunuh kuman bakteria. Perbezaan antara air zam-zam dengan air perigi yang lain tidak dapat tolok bandingnya yang menyamai. Air zam-zam mempunyai kuantiti kalsium dan garam magnesiumnya yang diperlukan oleh tubuh badan manusia. Kandungan kedua adalah mineral ini lebih baik dan banyak terdapat pada air zam-zam ia mampu menghilangkan kepenatan jutaan Parah jemaah haji dan umrah. Seterusnya dikatakan menurut dua ayat, Ibn Qayyim Al-Jawzi mengatakan, air zam-zam adalah raja segala air. Air yang paling sihat dan paling tinggi derajatnya. Yang lebih tinggi daripada air yasin. Ataupun air anugerah ataupun air al memang tidak dapat menandingi kerana dia punya pH level alkalinya adalah 8.2 dan 8.3. Air zam-zam yang paling disukai dan yang paling mahal harganya dan paling berharga bagi umat manusia seluruh dunia. Mengapa ia paling tinggi? Kerana ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, air zam-zam adalah air tambak. Jibril salam dan minuman seorang Nabi yang mulia Ismail alaihi salam, itulah peristiwa eh, uh, sejarah Mekah. Begitu juga jika kita meninjau dan mengkaji semua jenis-jenis air tadi, kita akan dapati air yang memenuhi semua syarat itu kecuali air daripada empat sungai. Di antaranya adalah Sungai Nil. Yang kedua sungai Euphrates ataupun Euphrates Yang ketiga Sungai Saihan Dan yang keempat ada Sungai Jaihan da, Dan begitu juga diriwayat dalam hadis yang sahih Imam Bukhari dan Muslim Meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda Air Sungai Saihan Jaihan Nil dan Euphrates Semuanya adalah air sungai eh, Daripada sungai-sungai syurga Menurut Ibn Qayyim al Jauzi dalam Hidayat 2014, Nil adalah salah satu sungai syurga di belakang penggunungan Al-Qamar. Di penghujungnya negeri Habasyah yang berasal dari air hujan yang tergenang di sana. Ditambah dengan beberapa aliran sehingga Allah subhanahu wa ta'ala alirkan di permukaan bumi ini yang gersang ini yang tidak mempunyai tumbuh-tumbuhan dan sumber air, akhirnya berkat Sungai Nil tumbuhlah berbagai jenis tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, sayur-sayuran untuk manusia dan begitu juga binatang-binatang ternak. Ketahuilah sahabat-sahabat Khazanah Islam, air Sungai Nil termasuk air yang paling ringan dan yang paling lembut, paling tawar dan paling manis. Masya Allah. Ibn Abbas sebagaimana dinukilkan oleh Al-Khatib Al-Baghdadi dalam Tarikh Al-Baghdad dikatakan oleh Imam As-Sayyuti dalam Husnul Muhabara jilid yang kedua 203 pernah mengatakan Allah Subhanahu wa taala menurunkan lima sungai syurga ke permukaan bumi antaranya Sungai Saihan, Sungai Jaihan, sungai Dejla dan Furat dan yang kelima adalah Nil ataupun di dalam bahasa Arab bahasa Inggeris dikatakan Yufrat Yusufrat Allah menurunkannya dari salah satu daripada mata air syurga syurga dari tingkatan paling bawah hinggalah pada tingkatan-tingkatannya di atas dua sayap malaikat Jibril alaihi salam Allah mengalirkan di muka bumi ini sehingga membawa manfaat jutaan manusia, tumbuh-tumbuhan dan begitu juga binatang-binatang ternak. Seterusnya, dikatakan bahawa tempat sumber sungai itu dialirkan ke Ethiopia Habasha yang mendapati tanah keras dan gersang. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, Meskipun sering mendapat hujan tetapi sahaja tanah itu gersang tidak mampu menumbuhkan tanam-tanaman. Hujan yang turun melampaui batas akan membahayakan penduduk sekitar dan mengganggu banyak aktiviti dan kegiatan harian. Maka Allah menurunkan hujan di negara yang jauh lalu mengalirkannya ke negeri tersebut melalui sungai-sungai yang terbesar di dunia. Seterusnya Menurut Ibn Qayyim al Jauzi, pada masa tertentu Allah menambahkan jumlah air yang mengalir ke Sungai Nil sesuai dengan keperluan negeri itu. Subhanallah. Jika air telah memenuhi keperluan, Allah mengizinkan air sungai itu untuk berkurangan agar ia stabil dan seimbang dan turunlah ke bawah sehinggalah tanam-tanaman tumbuh yang baik. Ketahuilah, air sungai Nail memenuhi 10 kriteria air yang terbaik di dunia menurut Ibn Qayyim al Jauzi. Kerana airnya paling lembut, paling ringan, paling tawar dan paling manis. Seterusnya, kualiti air yang dikenali melalui 10 cara. Dikatakan oleh Ibn Qayyim al Jauzi, air itu dikenali melalui warna. Warnanya Air yang baik, warna najernih. Melalui baunya, air yang baik tidak mempunyai bau. Ha, dia uh, mempunyai bau yang baik. Yang ketiga, melalui rasanya. Air yang baik, kualitinya rasanya tawar dan agak manis. Seperti air sungai Nile, Dajla dan Furat. Yang keempat, melalui berat jenisnya. Ya ini air yang baik adalah ringan dan lembut. Yang kelima air yang baik melalui lokasinya, sumbernya. Air yang baik berasal dari lokasi yang mengalir dengan baik seperti air sumur, air terjun, air mata air dan lain-lain. Ketahuilah Ibnu Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Bidayah wa Nihayah riwayat daripada Ibnu Luhaiah dari Qais ibn Al-Hajj bahawa ketika kota Mesir ditakluki oleh Omar ibn Khattab rakyatnya datang berjumpa dengan Amr ibn Al-Az dan berkata Wahai Amr sesungguhnya sungai Nil kita sudah berhenti mengalir maka kita perlu melakukan sesuatu Tanya Amir kepada mereka mengatakan bahawa pada malam 12 bulan ini kita perlu mendapatkan seorang anak dara dari orang tuanya dan kita hiaskan dia dengan pakaian eh, yang cantik dan lengkap dengan emas permata. Kemudian kita campakkan dia ke dalam sungai Nel eh, sebagai korban agar ia mengalir. Amru Ibn As menggeleng kepala dan dia mengatakan bahawa ini adalah satu amalan yang tidak pernah diamalkan dalam Islam sejak zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan begitu juga para sahabatnya. Islam datang menghapuskan segala amalan khurafat, tahayul dan bid'ah lebih-lebih lagi pada bulan Safar. Eh, ha? pada bulan lalu yang dianggap bulan yang tidak baik. Sedangkan semua bulan-bulan Allah itu adalah baik. Maka penduduk kampung itu tunggu sebentar di mana sungai Nil itu tetap tidak mengalir dan menambah. Maka akhirnya meninggalkan. Amru Ibn As telah menulis surat kepada Amirul Mukminin Omar Ibn Khattab. Dan mengadu hal kejadian itu kepadanya. Lalu Amirul Mukminin mengatakan kamu telah melakukan perkara yang benar. Lalu Omar menulis surat dan mengatakan berbunyi apa <coughs> isi kandungannya tertulis an Abdullah um, Umar Amirul Mukminin ila Nailil Masr amma ba ya nailil Masr fa in kunti innama tajri min qablika wa min amrik fala tajri fala hajatan lana fik wa in kunti Innama tajri bi amri Allahi al-wahidil qahar Fahuwa alladhi yujiriki Wa nas'alallaha ta'ala an yujiriki Yang bermaksud Umar daripada Amir al-Mu'minin kepada Sungai Nil, Mesir Wahai Nil, Mesir Apabila kamu mengalir itu kerana izin kamu dan kehendak kamu, kerana keinginan kamu, maka janganlah kamu mengalir lagi. Kerana kami telah memerlukan, kami tidak memerlukan kamu. Namun jika kamu mengalir itu kerana perintah Allah untuk mengalirkan kamu, kembalilah adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Keajabain sungai Nil, namun apabila kamu mengalir itu kerana Allah dan takdir pada arul Allah yang maha esa dan gagah, memang dialah yang telah mengalirkan kamu maka kami memohon kepada Allah untuk mengalirkan kamu sekali lagi. Begitu saja surat Umar ibn Khattab sampai pada Amr ibn As, Amr ibn As segera melemparkan surat itu dimasukkan ke dalam sungai Nil pada hari Sabtu pagi. Maka dengan izin Allah, tiba pada Ahad pagi, sungai Nil pun mengalir kembali dengan deras dan banyaknya. Maka dengan izin Allah, ia menyebabkan air sungai Nil itu terus mengalir sehingga 16 kubik satu malam. Itulah di antara kelebihan-kelebihan sungai Nil. Masya Allah Ta'ala. Salah satu cabang daripada sungai daripada sungai-sungai syurga. Di antara keistimewaan sungai Nil dibandingkan dengan sungai-sungai yang lain. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam sungai mempunyai keistimewaan tersendiri di antara keistimewaan-keistimewaan sungai Nile adalah tujuh. Yang pertama sungai Nile adalah satu-satunya sungai yang disebut di dalam al-Quran secara ijma' para ulama. Sebagaimana telah penulis sampaikan di atas bahawa sungai Nile merupakan satu-satunya sungai yang disebut oleh al-Quran dan dan sebagaimana disampaikan oleh imam at-taifasyi dan dia dikenal eh? kehebatannya dikatakan the longest river in the world Length 6853 km begitu hebatnya panjangnya 6853 km seterusnya dalam buku Suja' al-hudail Dikatakan tidak ada satu pun sungai di permukaan bumi ini yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran selain daripada Sungai Nil. Sebagaimana dalam surah Taha ayat 38 dan 39. Maka pasti sungai itu membawa kamu wahai Musa alaihi salam ke tepi supaya kamu diambil oleh Firaun musuhku dan musuh kamu dan aku telah melimpahkan kepadamu ke kasih sayang yang datang daripadaku eh, daripada isterinya di sisi isterinya dan supaya kamu diasuh di bawah pengawasanku surah qaha 38 dan 39 maka telah sepakat jumhur ulama mengatakan bahawa yang dimaksudkan laut dalam kedua ayat di atas surah taha adalah sungai nil seterusnya sungai nil adalah sungai di antara sungai syurga yang diberikan untuk penghuni dunia sebagaimana telah penulis sampaikan sebelumnya bahawa banyak hadis-hadis sahih yang menjelaskan bahawa sungai nil merupakan sungai syurga yang diturunkan oleh Allah untuk penghuni dunia hadis ini menjelaskan an Abi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal sayhan wa jayhan wa nailu wal furad kullu min anharil janna riwayat Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sayhan jaihan, wan nail dan ifrat semuanya <coughs> adalah sungai-sungai syurga hadis riwayat muslim. Yang ketiga, sahabat-sahabatku khazanah Islam, sungai Nail adalah sungai madu di syurga kelak insya-Allah. Hal ini diriwayatkan eh, oleh Imam Harith dalam musnadnya Zawaid Al-Haythami bab Fadlu Anhar jilid kedua 944 juga disampaikan oleh Khatib Al-Baghdadi dalam Tarikh Baghdad, jilid pertama muka surat 55. Dikatakan Ka'ab bin Ahbar berkata ada empat sungai syurga yang Allah berikan di dunia. Pertama sungai Nail. Yang kedua sungai Nail ini merupakan sungai madu di syurga. Yang kedua Ifrat ataupun Yusufrat yang merupakan sungai khamar di syurga nanti insya-Allah. Yang ketiga sungai Saihan yang merupakan sungai air syurga. Yang keempat sungai Jaihan yang merupakan sungai susu di syurga kelak insya-Allah hadis riwayat Al Haritha. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam. Sungai Nil adalah rajanya sungai daripada segala sungai-sungai di atas muka bumi. Ibnu Abi Hatim dalam tafsirnya sebagaimana dinukil oleh Imam As-Sayuti dalam Husnul Muhadarah jilid kedua muka surat 302 bahawa Amr bin al pernah mengatakan yang erti maksudnya Sungai Nil Masra adalah raja sungai-sungai. Allah menundukkan semua sungai-sungai di timur maupun di barat kepada Nil. Apabila Allah berkehendak untuk mengalirkan sungai Nil Masra maka Allah memerintahkan semua sungai untuk mengalir ke arahnya. Maka semua sungai-sungai yang mengalir ke arahnya dan Allah mengeluarkan untuk sungai Nail mata air pemata daripada muka bumi. Masya Allah. Inilah di antara sebahagian sungai Nail <tuh> dan dikatakan setiap tahun Allah mewahyukan dua hal kepada sungai Nail. Yang pertama bahawa Muawiyah ibn Abi Sufyan bertanya kepada Ka'ab ibn Akhbar. Apakah kamu menemukan satu khabar dalam Kitab Allah tentang Sungai Nil ini? Ka'ab menjawab, demi kehebatan yang telah membelahkan lautan pada Nabi Musa alaihissalam. Sesungguhnya aku mendapatkan dalam Kitab Allah bahwasanya Allah mewahyukan dua hal setiap tahun kepada Sungai Nil. Pertama, Allah mewahyukan kepada sungai Nil mengalirkan airnya. Bahawasanya, sungai Nil pun segera mengalir. Apabila Allah berfirman agar ia mengalir, maka ia terus mengalir. Sampailah waktu telah Allah tentukan sehinggalah ia surut ataupun turun. Kedua, Allah mewahyukan setelah ketika ia surut Wahai Nil, kembalilah kamu. Maksudnya surutlah kamu dengan sebaik-baiknya agar jangan melimpah ruah sehingga menjadi banjir. Riwayat sebagaimana dinukil oleh Imam As-Sayyuti dalam suh, uh, Husnul Muhabarah dalam An-Nujum Al-Zahirah an Fil Mulukil Masrah Wal-Qahirah Jilid pertama, muka surat 12. Yang keenam sungai Nil di antara sungai yang akan diangkat kelak ketika berlakunya kiamat sudah hampir. Keistimewaan sungai Nil yang lainnya adalah bahawa ia di antara tanda-tanda kekuasaan Allah apabila kiamat sudah dekat di mana yakjud dan makjud akan muncul keluar. Ia akan diangkat kebaikannya dan manfaatnya oleh Allah ke langit. Hal ini dapat tanda-tanda kiamah antara tanda-tanda kiamah ialah akhirnya air sungai Nil akan menjadi kering eh? ataupun banyak akan tetapi tidak bermanfaat lagi bagi manusia. Dan inilah yang mana kita lihat daripada sumbernya sungai Nil ini mulai daripada Mesir ia mengalir eh, ke Luzo bandar-bandar di Mesir dan Aswan sehinggalah ia terus mengalir sampailah ke Sudan ataupun ibu kota Khartoum ha? kemudian ia terus mengalir ke uh, selatan uh, Sudan dan sehinggalah sampai Juba dan begitu juga Uganda uh, dan begitu juga uh, Tasik uh, Kioga sampailah ke Kenya eh, sehingganya akhir ia keluar ke Tanzania sehingga terus melimpah ke Lautan Merah. Wallahu a'lam bisawab. Jadi begitulah keadaan yang mana kehebatan Allah mencipta Sungai Nil dan keajaibannya yang telah memberi manfaat kepada jutaan manusia <coughs> sejak daripada Mesir sehinggalah Ethiopia, Somalia, Kenya dan begitu juga Tanzania sehingga mengalir limpah ke lautan India. <coughs> dan dia dikatakan bahawa ia adalah sungai yang terpanjang di dunia. Kita lihat bagaimana <coughs> cantiknya Sungai Nil dan begitu juga airnya terus mengalir daripada dahulu hinggalah sekarang sehinggalah hari kiamat nanti. Dan seterusnya kita lihat <coughs> bahawa yang ketujuh dikatakan sungai Nil adalah satu-satunya sungai di dunia yang disebut di dalam Al-Quran. Imam Al-Mas'udi pernah berkata sebagaimana dia didukil oleh Makrizi dalam Al-Mawa'id wal-I'tibar jilid 1 muka surat 65. Kata Mas'udi, sungai Nil termasuk di antara raja, rajanya sungai-sungai dan termasuklah antara laut yang paling mulia kerana ia bersumber dari syurga sebagaimana disebut di dalam berbagai keterangan. Dan begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. In fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki lati tajri fil bahar bima yanfa'un nas Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi. Sila bergantinya siang dan malam. Dan kapal-kapal yang berlayar di lautan membawa apa-apa yang berguna dan manfaat bagi manusia. Inilah bagaimana kita lihat gabungan antara Sungai Nile dan lautan-lautan yang besar. Insya Allah <coughs> pada episod yang selanjutnya 56 kita akan ambil tentang keajaiban air laut dan mengandungi 15 jenis mineral eh yang mana Allah telah menciptanya di antaranya adalah zat mineral alami yang dikatakan boron ataupun uh, boron asid mudah-mudahan bersama-sama kami insya-Allah pada episod yang akan datang untuk mengambil manfaat air laut yang Allah ciptakan di atas muka bumi amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Sehingga bertemu sekali lagi insya-Allah sahabat-sahabatku khazanah Islam. Marilah sama-sama kita membaca doa-doa perlindungan agar Allah memelihara kita daripada segala macam wabak virus dan penyakit. Bismillahirrahmanirrahim. شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله